Cinta dan para pelakon drama bersiri View, iaitu Mitos Cinta Akira dan Lambaian Buddha. Dan tak lupa juga kepada partner penaja pada hari ini iaitu Silkika dan Dr. Neo. Selamat petang kepada para media yang sudah datang pada hari ini. Ini adalah kali pertama kita menggabungkan dua drama dalam satu majlis yang bersama. Kita ada satu drama yang sedang ditayangkan iaitu Lambaian Buddha dan yang akan ditayangkan bermula minggu hadapan iaitu Mitos Cinta Akira. Kenapa korang kena tengok Lambaian Buddha ni? Well, sekarang dah keluar 10 episod je and ada lagi suspense. It's getting deep, it's getting intense. Korang kena saksikan, okay? Banyak yang DM Elvina tanya, siapakah Huda? So, in order to know, you have to watch it sebab setiap orang mendapat message tu dari situasi dan cara yang berlainan. 3 words describe Mitos: love, friendship and family. So kalau korang pernah bercinta time sekolah ataupun tidak pernah, korang boleh merasai dengan menonton drama Mitos Cinta Akira. We'd like to thank View Malaysia for choosing Opera Cafe and Lounge. We'd like to welcome everybody to come over here for a wonderful dining experience. Hey guys, I'm Arif Amran. It's your girl Hadisha Hadi. I'm Arabella. I'm Muazzabe and I play Haris in drama Mitos Cinta Akira. Also known as Once Upon Our Love. Catch it every Thursday and Friday only on View. Don't miss it.